Sampai ibu komplain. Asal tak nak? Merepek lah. 1, 2, 3. Ada. Tapi banyak stok-stok lalu spoil tahun depan. Ini nenek main stok-stok pula. Cannot expensive. Bila ini saya yang kita pergi tak. Aku dah suka ni. Buat nak buat. 올라오면서 뒤로 떨어지라고 이거.
abang ambilkan abang. Ikut Ayah, you cepatnya. Sini. Pasarnya kita masuk sini ya. Terus pusing semua tu nak beli apa beli. Kalau saya tunggu kat sini atau tu masuk dalam tu pecah tak ketemu kan. Saya tunggu dekat sini aja. Jadi kita jalan sendiri je lah. Abang ada nombor saya kan, kalau ada apa call aja lah. Okey. So, pukul berapa? Sekarang pukul 7.20. Sekarang pukul 7. Lepas tengah tak? Lepas tengah ya. Okey. Kalau tak pisah kita jalan sama-sama lah. Okey. Okey. 8.30. Ya. Satu jam. Kalau nak bangun tak apa. Sampai jam 9 saya ke. call. Kalau nak tamat saya Okey. Ini pegang ibu. Kejap. Ambil kapal. Mana beli lagi lah? Mana beli kan? We buy over there something. After we buy makan makanan semua. No, we're not buying makanan. We're buying like stuff. Tolak ke dalam. People so sad you Cute ni anjingnya. Sejuknya. Not bad je, cute dia. Hotel dia. Adul, mesti kita cari hotel tak nampak pula hotel-hotel ni Dia ada banyak hotel.
Kau foto. Bayar lebih. Ni. Oh sama. Puppy. Oh, flowers. Oh, nice a flower. Pumpkin, ID for pumpkin. Apa ada? Yeah.
saya nak cari jaket. Ada ke? Aduh, atas tu ada jaket tu. Wah, I nak buang sampah ni. Atas dia pegang ni. Ya, ya. What is that? Boleh tulis kamu sendiri buat hadiah ke. Do you see anything for me?